buat banana chocolate smoothie menggunakan susu Dutch Lady. Hey. Hai, selamat datang ke rancangan Ketuk-ketuk Kepala Kentut. Hari ni kita nak masak apa? Hai, saya Adibah Noor. Kadang-kadang kan kalau nak minum susu macam tu je, macam bosan pun ada. Mesti anak-anak pun kadang-kadang nak suruh minum susu susah sangat. Kita kena minum susu untuk kesihatan tulang. Okey, kalau dah jemu nak minum susu, saya ada cadangan untuk buat banana chocolate smoothie menggunakan susu Dutch Lady. Hey, ni resipi saya lah. Tengok orang buat kan. Ini adalah 2 biji pisang. Masuk je dekat dalam blender. Lepas tu, Dutch Lady ada susu pisang. Tak campur lah sekali untuk rasa pisang yang lebih meletup. Okay. Okay. Secukup rasa lah. Sukatilah kalau nak lebih ke apa ke. Tapi ini ikut resipi saya. Lepas tu kalau smoothie, mestilah kena ada ais. Masukkan ais. Woohoo! And of course, Dutch Lady chocolate milk. Saya nak bagi tahu, kalau nak buat smoothie ni dengan susu Dutch Lady, tak perlu tambah gula lagi dah sebab susunya dah cukup lemak manis berkrim, okey? Letak jelah. Sebanyak mana yang anda suka. Letak lagi lah. Wow. Lepas tu, kita blend je lah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yang baru lepas putus cinta, jangan risau. Lepas makan ni memang garanti kau akan dapat pau baru. Tengah laut ada ikan pari, tepi pantai langit membiru. Tak bosan ke makan ayam hari-hari? Jom sekali-sekala try benda baru.